Hey yo, what's up? This is Hassan represent Collectible Culture. So hari ni kita nak review pasal Bakugan Battle Planet T-Rox Ventus 002. So T-Rox warna hijau, T-Rox ke Trox? Ngam Trox. Okay, T-Rox. Okay, yang ni adalah volume yang kedua punya untuk Bakugan Battle Planet. So ini bukan DX biasa, T-Rox Ventus. So kita packaging dia. Okay, kat belakang. So tak nak sembang banyak, kita pergi terus dekat kita punya unboxing. Let's go. Okay guys, kita unbox T-Rox hari ni 002 Ventus hijau, sehijau warna daun. Okay, Ventus bla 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 bla, Nihongo Nihongo. Okay, so buka jom. Okay, macam biasa bagu core card 500 B power 1D. Sepanjang masa saya unbox ni, rasanya ni lah yang paling kuat B power untuk non DX Bakugan. Okay, tengok dia punya bagu core pula. Magnetic dengan shield. So tambah 500 B power, 0 D power. Yang ada genetic ni, oh, tolak 100 tambah 4. Okay, not bad, not bad. Okay, bakukan kita. Tada, T-Rox si dinosaur kontot. Okay, pendek, comel. Okay, faction dia Ventus. Okay, biasa kita boleh tengok dia punya di power kat sini 500. Okay, cara-cara nak fold dia, ni tangan dia boleh lipat ke dalam. So biasa kalau kita roll, kalau dalam 3 versus 3 ke deck battle, kita tak keluarkan tangan dia tu. Okay, so cara lipat dia, masuk ke kepala dia, then clip. Oh, salah. Sorry geng. Oi. Okay, okay, ni betul. So bila dah lipat kaki dia ni, so dia punya ni kena serentak. Okay, so dia jadi bulat macam tu. Okay, cetang. Okay, jom kita tengok dia roll lah macam mana. 3, 2, 1. Bakugan roll. Hey, sebab aku punya ni tak rata kot. Weh, buka weh. Okay, roll. Roll. Yes. Alah, keluar daripada frame pula. Okay, mau. Alah, terkeluar dari frame guys. Gambro. Yes. Oh, keluar dari frame. Okay, takpelah. So T-Rox. Okay, dinosaur kontot pendek katik, tapi dari segi B power memang kuat. Okay, kalau kita cerita pasal Ventus, kalau main deck Ventus ada macam cara untuk korang charge energy dengan cepat sekali. Lagi-lagi ada hero nama Winton, oh, something else like that. Okay, so yeah, Bakugan Battle Planet T-Rox 002. Let's go. Here comes a new challenger. Okay guys, T-Rox ada new challenger, iaitu bootleg. T-Rox bootleg. Okay, so far dalam pematian saya ni, first time saya jumpa bootleg. Bukan first time lah, maksudnya dah kira first time lah. First time jumpa bootleg. And okay, bootleg so far tak ada versi takara lagi. Okay, hanya ada versi Speedmaster. So
packaging dia, ada orang pun memang ikut Spin Master, and then nama, so nama, and brand bootleg ni ialah S3 SB. Okay, so kita tengok apa perbezaan bootleg dengan original dari segi kualiti, warna, ketelitian. Okay, mari kita unbox bootleg makanan Battle Plan. Okay, wah, aku quite impressive sebab stats dia dalam kad bootleg ni sama, tapi artwork dengan kad design dia memang hampir sama dengan Spin Master, cuma mungkin printing dia pudar sikit, tapi aku tak payah tengok lah Spin Master punya kad depan mata. So, ada berapa kad? Satu kad, dua kad? Ush, ada dua kad, babe. Ada dua kad, weh. Serius lah. Dia kan ada karakter kad je. Wow, ada flip card guys. Draw a card for each hero you have in play. Heroic inspiration. Wow, betul lah, diorang ni dah macam push. Okay, character card biasa memang design macam ni. Ni dalam deck ni card. Kita tengok dulu. Okay. Tapi baku core dia memang padu lah. And tambah 500 V power, tolak 1 D power, and then tambah 100 V power, okay, shield. Baku core dia agak jahanam sikit design. Okay, nampak so-so and tak setebal, tak sekualiti yang Takara. Okay, tak apa, kita letak dulu. Okay, Erox. Okay, T-Rox bootleg. T-Rox yang sebut dia. It should be T-Rox, Trox. Ah, tak kisahlah. Okay, so ni tangan dia. Okay, ada tulis B power tak? Okay, tak ada, tak tulis. Oh, ada, ada tulis B power guys. 500 kat sini. Oh, okay, jom kita try roll. Oh, yang spring tang kaki ni ketat sikit. Okay, maknanya mungkin. Oh, okay. Alamak, tak lock. Hai? Asa tak boleh lock pula. Oh my god, maknanya tak boleh nak hole lah ni. Ada magnet tak melekat? Ada, tapi macam mana tak boleh nak. Okay, ada sebab. Tapi spring kat kaki ni kuat gila weh. Kau kena tekan betul-betul. Okay, akhirnya jadi bola kak. Kuatnya magnet dia. Kuatnya spring dia. Okay. So, okay, kita compare yang T-Rox original dengan T-Rox bullet. So, kita tengok mana apa perbezaan dia. Okay, siap. So, sini kita ada dua, which is sebelah kiri Takara Tomy. Okay, yang sebelah kiri Takara Tomy, yang sebelah kanan ni bootleg Spin Master. Kita tengok dari segi warna dia. Original biasa warna dia lebih terang sikit daripada yang bootleg color dia gelap sikit. Okay, dari segi side to side. Okay, dari segi side to side kita boleh nampak yang dia punya dekat sini
ada macam 5 dash kan, di sini ada 3 dash. Okay, maksudnya perbezaan banyak dekat dia punya warna lah. Tapi tak tahulah kalau tapi tak pastilah kalau warna Speedmaster punya T-Rock macam mana kan. Sebab dia mungkin warna macam ni ataupun takara dah pilih warna lebih beza. And dari belakang pula kita lihat beza dia. Oh, dari segi punya lining kuning dia pun lain. Okay, rasa yang original ada ni lah, ada dia punya M ni untuk tanda roll. Dan tak tahu lah kalau Speedmaster patutnya ada, tapi and then kalau original ada warna, ada ada numbering ni. So oh, kalau dekat dalam ni ada tulis tulisan SM dan China. Yang original ni spring dia tak kuat, dia lembut je. Kalau tengok yang ni, spring dia macam ketat gila kan, kuat. And bila flip, and bila dia open, rasa Alhamdulillah. So bila yang bootleg ni buka, dia macam nak terflip sebab spring kat kaki ni kuat. And dia tolak body tu, berpusing. Okay, dari segi ketelitian rasanya, ya, original memang menang lah, of course. Screw, kalau kita tengok screw yang original pakai yang segitiga itu, okay, yang bootlegnya pakai yang Phillips. Okay, yang ni pun okay, rasanya lah macam okay. So tada, T-Rox di challenge oleh T-Rox clone fake bootleg non-original one-to-one copy or whatever you wanna call. Apapun, support original. Okay, see you guys in the next review. Collectible Culture, what up?